Oh, mula ni. Ye. Apa jadinya? Mau BK? Mau enggak mau BK? Kalau PK apa jadinya? Kok jam nak apa kau? Kok jam? Betul. Betul. Gak bantu kak. Betul ya. Okey. Kok jam ya? Apa kau? Okey. Terima ya. Okey. Kau kalah kok jam. Kau kalah Mudawali. Kau jam bang. Kalau kalah kami dia kok jam. Kalau menang kami dia mu kok jam. Kok jam ya? Ini kita nak jeli tu kok. Ayo cakap lima. Ayo kau jam. Jangan lawan dengan the King Layarna MC Razi ya. Ayo kok jam Mudawali kalah. MC Haji Wan. Kok jam. Waktu go. Jam berapa sampai ke Gonggrong Padang Tiji? Sore nyampe ke Gonggrong Padang Tiji insyaallah ya. Ayo Mudawali kok jam Mudawali. Thank you Bang Sefedumna, Kak Meli Perias, thank you Kak Bezu, Kak Sri Yuridar, thank you. Luar biasa kok jam Mudawali. Bang Sefedumna, thank you. Ariel, thank you. Adinamah, thank you. Kak Linda Oil Shop, thank you. Kak Linda, love you. Isinya bos muda, thank you. Oh, kalah ini. Oh, kalah Mudawali. Ami, thank you. Islamiyah, thank you. Kak Islamiyah, wajah. Bantu kak. Aceng kau tiga kak. Ayo, thank you. Demi si John ya, demi Bang John, tolong kalahkan Mudawali itu biar dia kocang. Bang Sefe, Ajo Bengkel, thank you. Okay, kak. Senggol kak. Thank you. Iskandar, thank you Bang Is. Duduk kak Bengkel. Kak Ami, thank you. Senggol kak. Senggol. Hanya Pak Senggol, no. Tak, tak tengok ni kakak, tengok. Kalau, dah siap. Thank you Kak Amelia, thank you. Pak cik tu kak, tengok kak. Ayo tetap layar, MC Razi menang ya. Bersama dengan Manjong Yaya, ayo. Talum dah wali. Tak lalu dia, Pak Sefei Dumna. Aku fallback Pak Sefei ni. Okey kak, pak cik tu kak. Siapa lagi yang fallback? Tak, dah pulang, nanti kak. Tiga. Kalah Mudawali. Agak baik kaya. Menang MC Razi, menang. Belum lama. Bang Sefei Dumna, saya follow. Agak baik kaya dah nyawa kak tiga tiga juga. Pakai pemuda hati kini. Kak Meli, thank you Kak Meli. Kak Meli, thank you. Wah, singa. Thank you. Kak Lollipop, muah. Baca katruk ya, ini baca. Wah anda. Mudawali kalah kok jam. Kamu dengar? Beri ke? Kau beli ke? Tak betul tanya. Tengok. Ayah. Mudawali kalah kok jam.
Kak, pakai pemudah rezeki ni, kak. Pemudah rezeki ni. Tengok juga, kak. Boleh ada, kak. Menang MC Razi, menang. Si John kat teruk kena UCP. Menang nanti lagi. Kak, wajib tiba. Ayo menang dia, 1, 2, 3 menang MC Razi. Kok jam? Kok jam? Cepat. Mana hati kok jam? Hana. Banyak Hana kok jam, ku backlist. Bang, saya fade menang. Saya fallback abang. Ada yang kok jam. Hana cepat kamu terima. Saya tolak cepat. Ah, yang ni kau jam mati. Hana peti. Halo Jun, Bang Jun. Bang Sefi, thank you Bang Sefi, saya fallback. Hana cepat kau jam. Hana tim. Kamu saya cepat. Cepat. Ya, kau jam dah. Okey, 1, 2, kau jam terus. Ya, kok jam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hana, sekeru baru. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Jumlah 16. Betul 18 kau pilih juga. Betul 16. Mina yang ni kau jam. Harus challenge yang harus jelas sama kau jam. Main lembur. Anak yang ni kau jam agak. Kok lu kok jam? Ah, bagade. Ah, ni apa jadinya? Apa jadinya ni? Ya ni apa jadinya? Jom tembak ya ni. Ha? Jom tembak. Ah. Baik tembak lah lu. Tepung tu ni. Nah, jangan jom tembak. Kita aje. Mandi.